Perpaduan merupakan senjata utama mempertahankan kemakmuran negara. Dengan perpaduan, sukar bagi mana-mana kuasa mengancam negara. Menurut Menteri Besar Perlis, Datuk Seri Azlan Man, perpaduan rakyat pelbagai kaum adalah antara faktor penting negara bebas daripada penjajahan British pada 1957. Perpaduan yang masih erat, yang wujud di kalangan pelbagai masyarakat di negara kita, bukan sahaja di kalangan sesuatu bangsa tetapi di antara bangsa-bangsa yang keturunan yang wujud di Malaysia. Melayu, Cina, India, Siam, semuanya bersatu sehati sejiwa. Jadi itulah semangat yang kita ingin terap dan kukuhkan supaya negara kita yang telah kita perjuangkan kemerdekaannya sejak 1957 dengan bersenjatakan perpaduan itu akan terus kekal. Beliau ditemui pada Majlis Perhimpunan Bulanan Jabatan dan Agensi Kerajaan Negeri dan Persekutuan di Dewan 2020. Turut dilancarkan program Negaraku Sehati Sejiwa peringkat negeri sempena sambutan Bulan Kemerdekaan Anjuran Universiti Teknologi MARA Arau. Dalam perkembangan berkaitan, perarakan sempena menyambut kemerdekaan dijadual berlangsung di Stadium Tuanku Syed Putra Kangar pada waktu malam. Ia sambutan kemerdekaan kali kedua yang disambut pada waktu malam di Perlis.